Well, hello guys. So, hari ni aku nak buat motor aku. Seminggu lagi nak bike week. Macam biasa, seminggu nak bike week, baru nak buat. So, aku tak tahu mana nak start. So, aku rasa aku nak buat bracket lampu. Yang ni aku buat sebarang je. Cikai bro. Gila, seminggu lagi nak bike week, baru nak kemas motor. Yang ni nak servis. Yang ni belum pegang lagi. Yang tu entah. So aku nak guna besi ni. Jadi dia punya, untuk dia punya kaki, bracket kaki. Jadi aku kena bengkokkan benda ni untuk U, untuk jadikan bracket lampu ni. Jadi aku tak ada bender or vice pun tak ada. Aku guna ni je untuk bengkokkan. Tada, ni special DIY ni. Senang bro, senang dan mudah. Jadi aku nak buat simple bro, simple yang boleh. Di sini aku dah bend, ada dua. Jadi dia akan jadi macam ni. Ada dua lah kat sini. Kat ujung ni nanti aku weldingkan satu ring untuk letak skru dekat lubang ni. So jom, aku nak potong besi dulu.
Jeng jeng. So inilah dia bracket untuk lampu yang aku baru lepas potong dan welding tu tadi. Cuma tak berapa nak kemas lah dia punya welding, so aku guna welding rod. And tubing ni pun agak nipis. Tadi aku tekan lama sikit, dia terus berlubang. Ataupun aku yang tak pro welding. Okey lah, jom lah kita cuba pasang. So aku nak cuba pasang. Aku rasa ada hari lah aku spray. So hari pun dah lewat petang dah. And then lain kali aku baru buat lagi kemas hari ni. Ni first time ni aku buat ni. Selalu aku suruh kedai yang buat kan bracket. Kira ni first handmade aku lah buat bracket lampu untuk diri sendiri kan. Jom pasang. Bracket lampu yang aku buat tu tahan. Aku nak pergi ambil angin jap, jalan-jalan sebab hari ni hari Ahad.